Assalamualaikum. Ni saya buat tom yum untuk kali kedua. Semalam pun dah buat dah, pagi ni kena buat lagi kan. Okey, ni saya guna setengah ekor ayam ke. Cara-cara dia buat sama je. Ni saya dah masukkan santan separuh ni. Kemudian nanti bila nak makan nanti nak bagi sedap lagi-lagi. Bila dekat nak makan nanti dah masuk dalam mangkuk. Baru kita tuangkan santan. Kalau tak ada santan, boleh guna susu cair. Dalam ni pun saya dah masukkan santan ni. Saya dah masukkan santan. Kemudian saya guna 3 sudu besar cili misin. Cili kering yang di misin. Masukkan setelah kita masukkan ayam apa semua tu. Bila dia dah didih elok semua tu. Boleh masukkan cili misin 3 sudu besar, 3 camca besar, ataupun bila dah kita masukkan ayam pun kita masih boleh masukkan cili misin tu. Ataupun kalau kata dah masak-masak pun kata kita rasa kurang pedas, nak pedas lagi, boleh tambahkan lagi cili misin tu. Cili misin tu tak perlulah ditumis ya, sebab kalau tumis kita akan rasa sangat-sangat pedas. Sebab tu saya kalau guna cili misin, saya tak tumis. Saya masukkan terus dalam kuah tu. Masukkan santan. Masukkan. Kemudian satu lagi, kalau kita nak buat tom yum, kita tak perlukan masuk banyak sayur-sayuran. Ya. Kalau macam saya hanya guna bawang besar, saya guna banyak. Bawang besar 3 biji atau 4 biji yang besar-besar. Sebab yang menyedapkan tom yum tu ialah ayam bawang. Jadi bawang tu kita masukkan awal ya. Kita masukkan bila kita masukkan ayam, terus kita masukkan bawang besar tu. Sebab bawang besar tu kita kena bagi dia hancur sikit-sikit. Ataupun dah nampak bawang tu, memang bawang tu dah pecah, dah layu. Jadi bawang tu dah keluarkan ayam dia. Jadi ayam tu dah akan menyebabkan rasa kuah power tu sebab ayam bawang. Jadi bawang besar memang kena banyak. Bawang putih sama ada setengah ekor ataupun satu ekor, kena guna satu labu. Kalau kata setengah ekor, guna satu labu bawang besar, bawang putih 4 biji bawang besar. Kalau kata satu ekor ayam, tambahlah, gunalah satu setengah labu bawang putih, 4 biji besar bawang besar. Itulah, bawang besar sangat penting. Bawang besar kena guna banyak, 3 biji atau 4 biji untuk setengah atau satu ekor. Kemudian bawang putih masukkan satu labu. Bawang putih tu ketuk-ketuk je. Masukkan sekali dengan ayak yang kita nak rebus mula-mula tu. Macam bawang besar kita masukkan setelah kita masukkan ayam kan. Lepas tu kita nak masukkan carrot apa semua kan. Masukkan bawang besar tu sekali dengan carrot. Bawang besar dah dah hancur, dah layu ke. Kalau hancur lagi sedap. Kalau bawang besar botol 4 ke 6 ke kan. Bagi bawang besar tu dah layu sikit tu, dia dah keluar ayam bawang tu, baru sedap. Lepas tu satu lagi petua nak bagi sedap tu tom yum. Ayam tadi sama ada setengah ekor ke atau satu ekor ke apa ke, ayam tu kita cook dulu dalam microwave. Jadi kita dah cuci-cuci ayam tu, bubuh dalam mangkuk yang tahan microwave. Kemudian kita masuk dalam microwave tu, kita tekan cook sebanyak 15 minit. 15 kali tekan 15 minit. Cook dia, masak ayam tu macam tu saja. Masak ayam tu tujuan dia supaya ayam tu keluar semua ayam dia dan ayam tu jadi lembut. Jadi bila kita masak, dia punya ayam tu dah memang terkeluar cantik dah. Punya isi dia pun dah memang lembut, dah memang sedap. Bila kita makan memang sedap. Kalau buat tom yum, saya memang isi ayam tu memang saya cuci elok-elok. Dia sebubuh dalam bekas yang untuk microwave. Kemudian kita cook selama 15 minit. Masak dulu ayam tu dalam microwave. Tanpa bubuh ayam lah. Sebab kita nak ayam tu keluarkan ayam dia. Dan isi ayam tu dah jadi sederhana masak.
separuh masak kan. Jadi bila kita masak tom yum, kita masukkan sekali dengan ayam, sekali dengan ayam-ayam ayam tadi. Itulah petua, sangat-sangat sedap. Ayam kena cook dulu dalam microwave, kalau orang ada microwave lah. Dalam oven pun boleh lah, masak supaya ayam tu masak dia boleh keluarkan ayam dia. Yang itulah sedap. Jadi bila kita masak tom yum tu, dia akan lagi bertambah sedap lah, sebab ayam-ayam, isi ayam yang dah separuh masak tu dia boleh tangkap masuk kuah tom yum tu dalam isi ayam. Lepas tu kalau guna carrot dengan bawang besar pun jadilah, tak payah masuk sayur-sayur lain dah. Saya kalau buat tom yum, saya yang utama ialah carrot. Carrot dengan bawang besar memang penting sangat-sangat. Bawang besar buburlah 4 biji besar-besar tu. Carrot potonglah dua batang kan, potonglah macam ni. Sedap. Lepas tu satu lagi kena ada batang sadri. Batang sadri tu gunalah 2 batang atau 3 batang. Lepas tu sedap. Lepas tu dekat-dekat dah nak masak semua dah tu, kita potonglah bawang, daun bawang dengan daun ketumbar. Potong besar-besar tau. Potong besar-besar tu, dah tutup api, baru masukkan daun bawang dengan daun ketumbar tu. Daun ketumbar tu kan dia ada akar kan. Kalau boleh ambil akar tu, potong akar tu, cuci elok-elok, bubuh sekali. Sekali dengan bawang-bawang apa tu, bubuh sekali. Akar dia tu power. Kemudian bila dah tutup api semua tu, ambil hirisan daun bawang dengan daun ketumbar yang kita hiris besar-besar. Jangan hiris kecil-kecil tau, hiris besar-besar. Lepas tu baru masuk dalam ni. Barulah sedap, barulah power. Ni saya dah masukkan santan setengah. Saya dah masukkan satu kotak kecil santan lah. 200 ml. Saya dah masukkan satu kotak kecil santan. Kemudian nanti bila nak makan, kita dah masuk dalam mangkuk kita. Tabuk bawang goreng sikit. Kemudian tuang santan lagi sikit. Baru dia rasa lemak sedap. Baru dia rasa santan tu fresh kan. Jadi dia punya kuah tu lagi sedap, lagi power, lagi lemak. Kemudian satu lagi nak abang, perencah botol tom yum tu, mereka dah masukkan garam dengan asam tau. Jadi bila kita masak kuah tom yum, guna perencah tu, kita jangan lagi masukkan air asam limau dengan garam tau. Jadi garam dengan air asam limau tu bila dah masak macam ni, baru kita rasa. Kalau tak cukup masam dengan tak cukup masin, baru kita tambah garam dengan asam. Cuma dalam ni kita guna perencah tom jahat botol itu, kita kena masukkan gula yang banyak. Gula yang banyak tu baru dia akan balance balik dengan masam masin yang tadi tu. Kalau last minute dah dekat nak masuk tu, kita rasa tak cukup masin atau masam, baru kita tambahkan garam dengan asam. Sebab tu saya kalau masuk tom yum, saya tak bubuh garam dengan asam limau nipis awal-awal, sebab kita dah guna cube ayam lagi. Kita dah guna perencah botol tu dah memang ada garam dengan asam limau lepa kan, dah masam dah, nak masin dah. Lepas tu kita guna cue ayam lagi kan. Jadi bila dah dekat-dekat nak masak nanti, baru kita rasa, kita dah bubuh semua kan, baru kita rasa kuah tu apa. Kalau kata kuah tu tak cukup masam, tak cukup masin, tak cukup gula, baru kita tambah. Tadi tu masa kita bubuh perencah botol tu kan, kita kena bubuh gula lah. Gula tu kena banyak dalam 4 atau 5 sudu, sebab dia nak bagi balance balik dengan kita punya perencah tadi. Perencah botol memang dah ada asam dengan garam. Jadi jangan bubuh garam dengan asam awal-awal lah. Dekat-dekat nak tutup api tu rasa. Kalau tak cukup masam dengan masin, baru tambah. Jadi macam
macam saya masak setengah ekor ni, saya masukkan berencah botol tu. Berencah botol tu saya masukkan 4 sudu besar lah. Berencah botol tu 4 sudu besar. Lepas tu kita boleh ambil cili mesin. Cili mesin tu boleh masukkan 3 sudu atau 4 sudu. Cili api tu, cili api tu bila dah masak, kita bubuh sekali dengan daun bawang tadi tu. Nah, sekali dengan daun bawang, daun ketumbar, tu cili api tu kita belah dua. Belahlah ikut suka. Saya kalau sebuah cili api, saya mesti bubuh dalam 40 biji baru pedas elok lah. Cili padi tu kita belah dua. Kita belah dua, jadi ada daun bawang, daun ketumbar. Daun bawang, daun ketumbar tu kita potong besar-besar. Daun bawang, daun ketumbar, lepas tu cili padi. Lepas tu dekat nak masak, kita buh tiga-tiga jenis tu dalam ni. Lepas tu kita tutup api kan. Bila nak makan sedap sikit, dalam mangkuk nanti ni kita tabuk lah bawang goreng sikit. Ni saya kalau buat tom yam kan. Hari ni dah buat tom yam, kemarin dah buat tom yam dah. Hari ni pun buat tom yam lagi. Takkan esok kena buat tom yam lagi sebab dia berkata sangat-sangat sedap. Jadi kalau kata tom yam siapa tak menggunakan santan pun tak payah buat santan. Tapi saya kalau buat tom yam, saya memang makan dengan santan. Macam ni saya dah buat santan satu kotak. Nanti bila dekat nak makan dah bubuhlah mangkuk nanti, baru saya akan tuangkan, tambahkan santan sikit. Baru rasa lemak, sedap, manis semua lah. Cukup sempurna. Ayam tu, macam saya kata, ayam tu kita kena cook dulu dalam microwave oven 15 minit supaya dia boleh keluarkan semua ayam dia. Ayam dia nanti masuk dalam periuk tau, jangan duk buang lah. Tu isi ayam tu dia dah jadi setengah masak. Jadi bila kita masak tu, dia boleh tarik, tangkap semua ayam-ayam tadi, ayam dalam periuk tu masuk dalam isi dia. Hatunya sedap, isi jadi sedap. Betul dia, ayam tu kena cook dulu. Kalau kata siapa tak ada microwave, tak ada oven apa, dia boleh masak dulu atas api. Buka api pelan kan, bagi ayam tu keluar ayam dulu. Kalau kata kita guna perencah botol, kita tak masukkan cili mesin, dia tak akan jadi warna yang cantik, warna yang merah menarik sedap tu. Sebab tu kena tambah cili mesin, cabai kering yang kita mesin. Tapi cabai kering tu jangan ditumis dengan minyak apa semua. Kan orang kan ada juga yang tumis cili sekali dengan bawang putih apa semua tu kan. Janganlah, sebab kalau kita tumis cili ni, cili kering, cili mesin, dia akan membuatkan kuah tom yam kita akan jadi pedas. Sebab cili tu ditumis, sebab tu saya tak bagi tumis. Jadi cili tu kita masukkan saja macam tu je. Masukkan cili mesin, setelah kita masukkan serai apa semua pun boleh. Kan? Ataupun setelah kita masukkan ayam pun kita boleh masukkan cili mesin. Ataupun macam lani-lani pun kita rasa-rasa tak cukup pedas lah. Kita boleh bubuh cili mesin. Cili mesin tak ada masalah. Boleh bubuh bila-bila pun. Okey, ni tom yam saya dah masak dah. Depa pun dah lapar dah ni. Dah banyak kali dah tanya, berapa minit saya kata. 5 minit, berapa kali 5 minit pun tak tahu dah. Okey. Terima kasih. Assalamualaikum.